Hi, Assalamualaikum everyone. Ha, today's subject is Bijak Bahasa. Ha, nak tahu tak suku kata apa hari ni? Ha, jom teacher kenalkan. Suku kata yang pertama ialah suku kata Za. Za. Can you follow after teacher? Za. Za. Very good. Seterusnya, Z. Z. Follow up the teacher class. Z. Z. Very good. Seterusnya, Zu. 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 Very good. Follow up the teacher. Zoo. Zoo. Very good. Suku kata yang terakhir. Suku kata Z. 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 Very good. Good, good. Very, very good. Okey, untuk perkataan bagi suku kata yang kita belajar hari ini, perkataan yang pertama ialah perkataan zip. Zip dari suku kata z. Z untuk zip. Ha, cuba tengok baju masing-masing, ada zip tak? Ha, kalau ada, itulah nama dia zip. Ah, tengok beg sekolah masing-masing, ada zip tak? Itulah zip. Very good. Follow teacher one more time. Zip. Zip. Very good. Suku kata bagi perkataan seterusnya ialah, ha, ni mesti semua kenal ni. Ha, zirafah. Zirafah. Z. Zirafah. Pernah tengok zirafah tak? Pernah, dekat mana? Dekat zoo. Tinggi tak zirafah ni? Tinggi. Ha, inilah dia. Zirafah. Zirafah. Very good. Suku kata seterusnya, suku kata zoo. Untuk zoo. Zoo. Ha, pernah pergi zoo tak? Pernah. Pernah pergi petting zoo? Pun pernah. Dekat zoo ada apa? Ada harimau, ada gajah, ada zirafah. Betul tak? Betul. Okey, follow teacher one more time. Zoo. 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 Very good. Good, good. Very, very good. Okey, untuk latihan hari ni, buka buku bijak bahasa suku kata ni. Okey. Page 60 and 61. Muka surat 60 dan 61. Ha. Ada gambar zirafah, ada gambar zikir, ada gambar zapin, ada gambar zoo, ada gambar apa lagi kita belajar tadi? Zip. Yes, very good. Okey. Sekarang teacher nak awak buat sambungkan tulisan-tulisan ni. Tulis lagi sekali kat bawah. Selepas tu, warnakan suku kata yang ada kat sini, okey? Ah, jom kita buat sama-sama.